Okay, baik. Untuk Pilihan Raya Negeri Melaka, Kementerian Kesihatan Malaysia telah bentangkan pendirian KKM semalam di Dewan Kuasa Pengurusan Pandemik COVID-19. Dan kita akan bincang sekali lagi di mesyuarat Jemaah Menteri esok. Dan ini oleh kerana melibatkan bukan hanya faktor soal kesihatan tetapi juga soal perundangan dan juga perlembagaan. Kita akan ambil maklum apa sahaja keputusan daripada Jemaah Menteri nanti, dan KKM akan sediakan apa sahaja SOP yang diperlukan sekiranya ianya berterusan. Ataupun kalau dia tak berterusan, maka kita ada masa lagi untuk kita menunggu.